Alright. Sekarang dah pukul 7.08. So tadi aku ada cakap benda special kan. Flashback. Aku akan stay dekat dalam Sunway Lagoon ni for quite a while sampai malam. Sebab ada benda special sikit yang kita orang nak buat. End of flashback. So this is it. Inilah dia, BBQ by the beach. BBQ by the beach buka dalam pukul 7 malam sampai pukul 11 malam. Kau boleh stay je dekat sini, makan puas-puas, enjoy, lepas tu balik rumah. Yang best dekat sini, kau tak payah fikir apa-apa tau. Semuanya disediakan. Siap ada orang yang serve tau. Satu gelas dia tuangkan air. Lepas tu nanti diorang akan serve barbecue macam gitu dekat tepi. Oh, it's really nice. Really nice. Memang sesuai sangat kau nak makan barbecue as dinner. Sebab waktu ni memang kau tengah lapar gila. Satu kepala RM64. Tapi dia punya experience tu memang priceless. Tengok tu. Dah sampai dah kita orang punya barbecue. And they look so good. Look at the food, man. Ada banyak gila udang. Lepas tu ayam. Dia macam all this side. Ini pun ada. Kita ambil 2 platter ya. Wah, terbaik. Terbaik. Dah nama pun barbecue. Pandai-pandailah kau bakar sendiri ya. Tengok tu, udang dah siap pun. Masa ni, aku makan banyak gila udang sebab semuanya fresh and sedap. Kalau korang risau anak korang bosan masa barbecue ni, diorang boleh je nak mandi kat kolam depan ni. So tak adalah diorang bosan sangat. Best kan? Tapi yang paling best, believe it or not, the best thing about this barbecue is kau dapat access to FLOWRIDER for free. Kau mainlah puas-puas. Dah lah tak ramai orang. Lepas tu kau boleh main FLOWRIDER ni free je. Free. Yes, kau bayar barbecue, dia siap bagi ni percuma. Sementara tunggu makanan masak, diorang nak bakar-bakar bagai semua. Okay, kita main FLOWRIDER dulu. Aku nak try. Ni first time Dah dapat free ni, kita pun kenalah main. Rugi kalau tak try weh. Okay, settle briefing. So, music please. One hour later. Woi, shock, menggigil tangan. Sakit pinggang lah sebab badan kena sentiasa macam tegak gitu kan. Tak boleh baring langsung, tapi memang best lah. Lepas ni aku nak try lagi sini. Rasa macam first time pun macam dah power. Okay, aku end up main sekali tu je. Lepas tu terus spend time makan-makan dengan family and tak rakam apa-apa langsung. Lepas tu sempatlah kita orang celebrate birthday abang aku. Diorang bagi kek sepotong. Overall, memang best sangat-sangat dinner by the beach at Sunway Lagoon. Alright, semuanya dah selesai. Thank you guys for watching and I'll see you guys in the next one. Bye bye.